baju. Baru le semat. Okey. Baju ni adalah collaboration antara Prim KL dan Ultimate. So akan dirilis pada konsert Tahir Ultimate, which is nama konsert tu The Last Show. So siapa yang berminat boleh beli baju ni, siapa yang pergi konsert tu dia boleh beli kat sana. Baju ni boleh dibeli online dekat Prim KL dan by Prim KL. So check out dua Instagram ni. So kain memang selesa. So memang material baju ni aku suka. And design dia pun nice. Belakang dia ada album-album. Terima kasih siapa tengok video ni. Jangan lupa subscribe, like video ni. Dekat subscribe tu ada butang lonceng lah. Tekan butang lonceng tu, so setiap kali aku upload, korang terus dapat notification untuk video baru. So that's all for today. I'll talk to you guys in the next one.